Sempena sambutan Aidilfitri minggu depan, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Menteri Pengangkutan Anthony Lok menitipkan pesanan khas kepada orang ramai yang mahu pulang ke kampung halaman dalam video pendek terbitan Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR yang dimuat naik di laman YouTube. Tun Dr. Mahathir menasihati mereka supaya berhenti berehat dan tidur sebentar jika mengantuk ketika memandu. Kalau mengantuk masa memandu, berhenti. Pergi di tepi jalan, berhenti, tidur. Tun Dr. Mahathir juga menasihati pemandu yang berusia seperti beliau agar tidak memandu kerana khuatir mereka kekurangan tenaga untuk berbuat demikian. Biasanya orang 90 tahun tu saya bawa lah. Saya keseronokan saya ialah membawa kereta, tapi saya dapat bawa kereta cuma hujung minggu saja. Itu pun ada driver di tepi. Pada masa sama, beliau menegaskan pengguna jalan raya yang mempunyai saman perlu bertanggungjawab untuk membayarnya. Anthony Lok pula berkata kerajaan bukan berniat untuk menyusahkan pengguna jalan raya. Sebaliknya, saman itu sebagai peringatan agar mereka peka terhadap keselamatan di jalan raya. Beliau turut menasihati pemandu agar bersabar dan berhati-hati ketika berada di jalan raya. Bagi saya ialah yang pentingnya apabila kita mandu untuk balik kampung. Yang penting dalam fikiran kita, kita mesti ingat kita nak balik berseronok dengan keluarga. Kalau mengantuk dulu, mungkin kita dengar muzik sikit, mungkin untuk menceriakan kita punya mood dan sebagainya. Selamat Hari Raya, berhati-hati di jalan raya.